Hari ini punya video, saya nak share macam mana saya tebuk lubang untuk letak sinki. Macam mana nak pasang sinki lah pada kita punya kabinet kayu. Maybe bukan tu saja, saya nak buat laluan air sekali supaya bila basuh pinggan ke apa, air yang kat tepi ni akan jatuh balik masuk ke dalam sinki saya. Mula-mula saya ukur sinki saya dulu. Saya target bajet kat mana saya letak. Bagi dia straight. Dah straight, saya tandakan dengan pensel dulu. Ini adalah bahagian bibir atas kita punya sinki. Bukan nak potong kat sini tau, kita nak potong dalam dia. Cuma nak tanda awal dulu. Letak tepi dan saya dapatkan ukuran kedalaman daripada bibir luar dengan sinki tu dalam 1 inci macam tu. Bila saya tandakan kedalaman dia, saya kurangkan sikit dalam maybe 10 inci. Alright, ukuran saya dah ada. Sekarang saya nak potong lubang ni. Saya tak nak lubang yang luar tau. Luar ni sebagai tanda saya punya sinki tu. Dalam sikit yang saya dah tandakan ni, saya akan gunakan circular saw. Jigsaw pun boleh juga, tapi saya nak gunakan circular saw dalam kes ni lah. Langkah pertama, kita akan laraskan kita punya circular saw supaya lebih daripada ketebalan kayu kita. Saya suka lebih sikit je, saya tak nak banyak sangat. Kemudian kita dongakkan circular saw kita. Yang depan ni biar kat garisan dan kita punya blade pun kat garisan. Kita kena perah kita punya circular saw ni sampai maksimum speed dia, baru tolak masuk dalam kayu. Kalau tak, dia akan kick back. Pastikan kita pegang kemas kita punya circular saw dan straight, kena lurus. Lepas tu, lepas dan cabut. Ulanglah sampai semuanya settle. Guna circular saw ni kita memang takkan dapat potong sampai habis, tapi jangan risau, kita boleh kemaskan potongan tu. Okay, dan saya ada geraji ni. Saya potong je yang mana yang tak cukup tu kan. Pakai potong je. Masukkan dalam ni. Lepas tu, geraji. La ilaha illallah. Senam. Nice. Oh, ada lebih sikit. Kita letak sinki. Oh man. So beautiful. Sekarang saya nak bagi sinki ni ke dalam lagi. Sebab saya nak bagi ada ruang air keluar masuk dalam tu kat sinki ni. Saya boleh, kalau dah basuh-basuh, basah sini kan, tolak air tu masuk dalam ni. Jadi saya kena dalamkan lagi lubang ni. Kayu saya ni tebal dia dalam 1,5 inci. Maybe saya nak buang dalam 10 inci macam tu. Saya gunakan router trimmer. Ini dia punya bit dia. Kita pilih jap, saya nak pakai yang mana. Okay, untuk tepi tu saya try pakai yang ni, yang straight bit ni. Tengok, sebab dia ada bucu ni kan. Ini macam terlebih ni, saya tak nak ni. Saya nak kecil sikit kot. Sebab ni besar sangat, nanti dia punya bulatan dia tak cantik nanti, penjuru tu. Maybe saya sini. Okay, alright. Tengok, cun tak? Okay, boleh lah saya pakai yang ini. Dan yang untuk buang tepi-tepi banyak tu, saya pakai yang besar gerabak sikit ni. Lepas tu pasanglah dekat saya punya router trimmer ni. Okay, kita start. Untuk buat laluan air pula, saya gunakan router bit yang bulat macam ni. Lepas tu saya buat sekeliling dulu. Saya ukir sekeliling saya punya meja. Okay. Saya pastikan dia punya bucu-bucu setiap penjuru tu cantik je, ngam-ngam. Lepas tu baru saya buat yang tengah dia. Nampak tu, saya ukir kan. Saya trim, tarik sampai hujung. Ini nanti kalau basuh pinggan, letak pinggan sini, air akan keluar tu ke sinki lah. Tak adalah bersepah kat atas tu. Okay. Ini pula 2 kepala pipe yang saya akan gunakan. Satu untuk kuku, satu untuk air pipe biasa. Kuku ni letak kat sini.
Yang pipe saya biasa untuk air basuh pinggan semua aku letak kat situ. Tapi saya tak berapa puas hati sangat sebab saya punya ruang pipe ni kecil. Patutnya besar lagi. Saya lupa nak ukur masa letak sinki. Sekarang bila saya nak basuh pinggan, saya nak basuh dulang saya, senang. Kan cukup besar ni. Lepas tu pula saya pakai kepala pipe yang boleh tarik-tarik macam ni. Senang basuh dah. Satu benda kita kena ingat, kalau kita buat kabinet yang ada sinki guna kayu, kita kena tahu yang kayu akan reput bila kena air. Sebab tu kita kena betul-betul plan, seal segala kemungkinan kayu kita ni akan kena air. Sebab kayu ni dia umpama bahan yang sangat-sangat haus. Dia kalau jumpa air, dia akan serap air tu. Jadi kalau kita dapat blok segala kemungkinan air untuk serap dalam kayu ni, kita boleh jaga ataupun kita boleh buatkan kita punya kabinet sinki guna kayu ni tahan lama sikit lah. Sebab itulah saya pergi buat longkang-longkang tepi ni. Nanti air takkan pergi ke tepi kita punya kayu ni. Sebab end grain ni yang kalau serap air lama-lama akan rosak kayu ni. Dia cepat senang serap air. Atas ni kurang sikit. Dan sebelum saya sambung, video ni disponsor oleh Makan Valley. Kalau nak order, korang boleh pergi ke website dia Makan Valley, ataupun saya akan letak link Shopee kejap lagi. Untuk MRE, meal ready to eat, bagi saya ini antara yang paling sedap yang available sekarang kat Malaysia ni. Antara lah. Okay, sambung. Dekat longkang air yang saya buat ni, dia beza tau kedalaman dia. Yang kat tepi ni saya buat kurang dalam, lepas tu makin dekat dengan sinki dalam sikit, supaya air tu senang lalu terus masuk ke dalam saya punya sinki ni. Dan pipe ni pula, kepala pipe ni saya beli sebenarnya tak ikut saiz. Lubang tu saya boleh gali tapi bukan ikut ketebalan ni. So saya punya meja ni terlebih tebal daripada pipe ni punya sambungan. Kalau tengok bawah ni, nampak tak? Saya terpaksa korek sikit supaya saya boleh lepas untuk ketatkan saya punya kepala pipe ni. Okay, itu kena take note kalau kita nak buat. Sikit je lagi nak siap ni. Tak sabar saya nak guna saya punya sinki baru. Okay, itu saja perkongsian saya untuk video pada kali ini. Dan next video, saya nak mengecat pula. Alright, saya harap saya punya video ni bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Wan Syafiq, jumpa lagi. Assalamualaikum. Cat.